Awalnya ringkas kembali dengan laporan dalam negara. Goldman Sachs Malaysia, sebuah unit kumpulan perbankan pelaburan Wall Street, mengaku bersalah terhadap tuduhan Jabatan Kehakiman Amerika atas peranannya dalam skandal rasuah 1MDB di Malaysia. Memetik laporan Reuters, Goldman Sachs mengaku bersalah atas tuduhan melanggar peraturan anti rasuah berdasarkan Akta Amalan Rasuah Negara Asing yang berkaitan dengan rasuah skandal itu. Syarikat tersebut bersetuju untuk membayar lebih $2 bilion Amerika bagi menyelesaikan isu tersebut. Sebelum ini, syarikat tersebut telah membuat pembayaran bernilai $2.5 bilion Amerika kepada kerajaan Malaysia untuk menyelesaikan tuntutan tertunggak berkaitan 1MDB. Pembayaran tunai itu merupakan sebahagian daripada jumlah penyelesaian sebanyak $3.9 bilion Amerika. Ini melibatkan persetujuan kumpulan itu menyelesaikan bayaran dan tuntutan tertunggak berkaitan 3 urus niaga bond yang telah disusun dan diatur oleh Bank Wall Street untuk 1MDB. Keputusan unit Goldman Sachs Malaysia mengaku bersalah mampu memberi kesan positif terhadap proses mahkamah di negara ini membabitkan kes skandal keuangan One Malaysian Development Berhad 1MDB. Menurut Presiden Persatuan Pemeriksa Fraud Bertauliah Malaysia, Datuk Seri Akbar Sata, keputusan tersebut boleh memberi ruang kepada pihak pendakwaan untuk mengemukakan tuntutan pampasan yang lebih tinggi. So maknanya apabila dia sanggup bayar tu, sanggup apa mengaku salah tu, maka sudah tentu. Di bahagian kita ini, kita boleh mendesak lagi lah supaya bayar lebih lagi yang terhadap kita yang telah kita setuju dulu kan. Saya rasa kita boleh menggunakan isu ni sebab dia mengaku salah kan. Jadi apa yang damage dan juga apa saja kita boleh desak lah supaya mereka bayar lebih kepada kita lah apa yang kita janji dulu lah. Saya dengar di masa PA dulu ada apa tu permintaan tu agak lebih, tapi dia dari masa ke masa dia telah minta kurang. Jadi dengan ada isu ini, maka sudah tentu kita mempunyai satu advantage lah untuk macam memaksa mereka kan. Dua pelatun tentera dan 18 bot akan dihantar ke kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah (ESKOM) bagi mencegah kemasukan pendatang asing tanpa izin parti dan mengekang penularan COVID-19 di negeri itu. Komander ESKOM Dato' Ahmad Fuad Osman menegaskan langkah itu juga dapat meningkatkan keupayaan mengawal ketat sempadan dan perairan negara khasnya di perairan Pantai Timur Sabah (S-Zone). Selain pencegahan kemasukan pendatang asing tanpa izin, ESKOM turut mengambil kira ancaman militan dari negara jiran. Dalam pada itu, Ahmad Fuad turut mengesahkan 70 laluan tikus yang dikenal pasti di kawasan hotspot dari Sandakan sehingga ke Tawau kini dalam pemantauan.